Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Jadi untuk kuliah kali ini, kita akan bincang bahagian 7.2 combination. Okay, so kita tengok 7.2 untuk combination. Alright, students should be able to find the combination of a set of object, and also the last one, you need to find the number of ways to form combination of R object from n different object. So let's start with the definition. What is actually combination? So combination sebenarnya adalah selection of objects with no consideration given to the order or arrangement of the object. Maksudnya dekat sini combination arrangement adalah tak penting. Okay. So sekarang ni kita just ambil-ambil dan ambil je lah apa yang kita nak macam tu. Tu combination. So while ABC and BCA are different permutation, tapi dalam combination dia adalah sama. Kita kira dia sebagai satu je. So contoh PQR, PRQ, QPR, QRP, RPQ dan RQP kita consider sebagai contohlah. Kalau combination kita kira sebagai satu sebab apa? Dia tiga huruf yang sama cuma urutan berbeza-beza. So kita tak consider langsung dia punya orang kata arrangement kan. So kita kira semua ni sebagai satu combination. Tapi untuk semua-semua ni dari segi permutation kita kira sebagai enam permutation yang berbeza sebab pada permutation arrangement adalah kita ambil kira. Okay, let's we look at example 16. So kita nak consider which one is combination, which one is permutation. So example 16A dia kata 5 picture placed in a row. So dia ni permutation ke combination? So actually kalau awak nampak placed in a row, bila nampak a row, a line, on a shelf, so benda ni nama dia permutation. Okay, alright. B, 3 story books pack pick from a rack. Okay, so kita ambil pick, bukan placed ataupun bukan arrange. Kita pilih 3 buku cerita daripada satu rak. So bukannya kita susun dia pada rak tu, kita ambil. So bila kita ambil, nama dia combination. Okay, alright. C, a team of 9 players chosen from a group of 20. So sekarang ni kita nak pilih sebab ada perkataan chosen. Pilih 9 daripada 20. Pilih, bila-bila dia jatuh pada combination. Okay, so the last example, the arrangement of the letter in word October. So dekat sini hint dia terang-terang ada sebut pasal arrangement. Bila arrangement, dia jatuh pada permutation. Okay, next. Kita tengok example 17. So, tadi kita dah kenal apa tu permutation dan combination. Jadi sekarang kita nak jawab lah. Alright. So dia kata example 17 ni, a quiz team of 4 is chosen from a group of 12 students. Okay. So sekarang ni N awak ada 12 tapi kita kena pilih 4 saja. So R lah. Okay. So dia kata apa? In how many ways could the team be chosen? Okay. So, senang je. Bila perkataan chosen, number of ways adalah NCR. So, N awak 12, choose 4. Okay. So, bila tekan calculator, you will get 495. Senang je kan? Okay, kita tengok next example, example 13. So, dia kata a team of 3 students is chosen from a group of number of students consisting of 5 girls and 4 boys. Okay, maksudnya sekarang ni kita ada 5 girls, okay, dan 4 boys. So, daripada 2 ni kita akan pilih 3 students. Okay. Alright.
So, dia nak cari number of ways the team can be formed sekiranya. So, yang pertama syarat dia bagi. Okay. It consists of at least one boy. Okay. Dan juga dia at least one girl. So, dekat sini bukan dia maksudnya dia berlaku serentak eh. At least team tu ada satu budak lelaki ataupun at least team tu ada satu budak perempuan. Okay. So, untuk solution. Okay. So, sekarang ni. Okay. Contohlah kita ada budak lelaki dan kita ada budak perempuan. Okay. Alright. So, kalau kita nak dalam team tu, at least ada satu budak lelaki. Maksudnya daripada lima budak lelaki, kita cuma pilih satu. So, kita total nak pilih tiga kan? Jadi, ada baki lagi dua tempat untuk budak perempuan sebab dua tambah satu tiga. Tapi, kita nak pilih berapa budak perempuan? Dua je. Dari berapa? Dari? Terbalik. Sekejap eh. Ni bukan boys tadi. Empat. Silap. So, daripada empat budak lelaki, kita cuma pilih satu. Yang ini ada dua baki lagi tempat. Daripada lima budak perempuan, kita pilih dua. Okay. So, dan benda ni berlaku, pemilihan dia berlaku serentak. So, number of ways untuk kes pertama adalah 4C1 darab dengan 5C2. So, bila kita kira, okay, 4C1 darab 5C2, kita akan dapat 40 cara. Okay, ini kes yang pertama. Alright, so, kes yang kedua macam gini pula. Okay, at least satu budak perempuan. So, daripada 5, at least kita pilih seorang. Jadi, ada 2 baki lagi untuk budak lelaki. Kita pilih 2. Tapi, dari berapa bilangan budak lelaki? Dari 4. So, benda ni pun berlaku serentak untuk kes yang kedua. Jadi, 4C2 darab 5C1. So, bila kita kira, benda ni ada 30 cara. So, total number of ways adalah benda ni tak berlaku serentak. Ini kes 1. Okay, ini kes 2. Jadi, kita tambahkan dua-dua kes ni. So, therefore, total number of ways adalah 40 tambah 30, which is 70 ways. Okay. Sebab dia nak at least satu budak lelaki ataupun at least satu budak perempuan dalam team tu. Jadi, kita kena consider dua kes. Okay. Alright. So, next kita tengok yang bahagian B. Okay. Soalan B macam mana pula? Dia kata, it does not consist of a particular boy and a particular girl in a group. Maksud particular tu maksudnya ada satu budak lelaki yang memang kita tak akan masukkan sekali ataupun satu budak perempuan yang kita tak akan masukkan sekali. Okay, so solution dia untuk yang B. Okay, dia macam gini je. Okay, budak lelaki ada 4, budak perempuan ada 5. So, daripada 4 orang budak lelaki, kita tolak 1. Sebab 1 ini adalah untuk the particular boy. Okay. Dari 5 pun, kita tolak 1. Sebab 1 ni adalah particular girl. Tolak 1. 1 tu kita tak nak. Jadi, kita tak nak pilih dia. Jadi, ini particular boy. Okay. Yang ini particular girl. Yang ni others. Okay. So, saya buat jadual macam ginilah. Okay. Alright. So, budak lelaki tadi kita nak tak? Tak nak. Satu, kita pilih tak ada. Jangan pilih langsung. Particular girls tu pun, satu, kita tak nak pilih dia. Okay. So, jadi, tadi dah tolak satu budak lelaki, satu budak perempuan. Bagi pelajar yang tinggal, adalah 7. Daripada 7, kita kena pilih berapa? Kalau dalam soalan, kita kena pilih 3. So, 7 pilih 3. Dan benda ini berlaku secara serentak. Jadi, jawapan dia adalah 35. Okay?
Okay, let's we continue with example 19. Alright, so sekarang ni example 19 berbeza sikit daripada yang tadi kan kita boleh choose je kan. Okay, so sekarang ni ayat pada soalan dia ada hint yang tersorok sikit lah. Okay, so kita baca. Five letters are selected from the word geography. So, five letters kita nak choose. So, this five is actually kita punya R. R kita adalah 5. Itu bilangan yang kita nak pilih. Okay, and then we select the five letters from the word geography. So, kena kira lah geografi ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yang mana N kita semua sekali ada 9. Okay, so soalan dia adalah find the number of five letter words. Okay, so hint dekat sini dia kata five letter words. So bila five letter words adalah sebenarnya dah masuk pada kita kena arrange sebab word. Word kita kena susun. Jadi dekat sini dia adalah gabungan antara combination dan juga permutation. Maksudnya kita kena choose dulu. Lepas tu baru kita arrange. Okay. Alright. So dekat sini ada perkataan words. Five letter words. Maksudnya ada arrangement dekat situ. Okay. So kita tengok solution. The first restriction that asks you to find the number of five letter words which does not contain the letter G. Maksudnya tak boleh ada G langsung. Jadi macam mana kita nak solve kan? Okey, kita pergi pada solution untuk bahagian A. Alright, dua-dua G kita tak nak. Maksudnya dua G kita choose langsung tak ada. Okey, so daripada dua yang kita tak pilih tu 9 tolak 2 bahagi dia adalah 7. 7 kita nak kena pilih berapa? Pilih 5. Okay. So, bila kita, ni baru pemilihan. Okay, kita baru pilih. Okay. So, ini pemilihan. Ni baru proses choose. Okay. And then, dia ada word dekat sini. Five letter words kan? Maksudnya kita kena arrange the next time. Okay. So, bila nak buat arrangement, macam mana nak buat arrangement? Okay. Kita ada five object, arrange five. So, maksudnya darab dengan 5 factorial. So, bahagian yang ini adalah arrange. Okay. Alright. So, kita buat benda ni serentak, operasi darab. Jadi, kita kira jawapan. Awak akan dapat 2, 5, 2, 0. Okay. Next, kita tengok solution untuk part B. So, part B dia minta apa pula? Dia kata, find the number of five letter words which must have only one letter G. Mesti ada satu G je. Okay, so solution untuk B macam mana pula? Okay, so tadi kita ada dua G kan? Jadi, mula-mula satu G kita pilih. Satu G lagi kita tak pilih. So, maksudnya yang bahagian pertama ni only one G chosen. Okay, alright. So, next, bila kita dah pilih G, barulah kita boleh pilih yang lain. So, bagi tempat, kita nak pilih 5. Tadi kita dah pilih 1. Bagi tempat ada 4. Okay, so ada berapa bagi objek lagi yang kita nak pilih? Ada 9, tolak 2 dapat 7. Okay, so yang ini untuk apa? Yang ini choose ada. Okay, so next. Berapa objek semua sekali kita nak susun? Tadi kita dah pilih nak susun pula. 4 tambah 1 tadi 5 darab dengan 5 factorial. So, yang belakang ni adalah arrange. Okay. So, bila kita tekan kalkulator, jawapan dia awak akan dapat 4, 2, 0, 0. Okay. So, kita tengok last one. Example 19C. Okay, dia kata apa? Find the number of five letters words which must have two letters G. Mesti ada dua G pula. Okay, solution untuk C macam mana? Dua-dua G mesti masuk. So, dua G pilih dua. Okay, so ini untuk
both G chosen. Okay, and then buat apa lagi? Tadi kita dah pilih dua. Jadi ada baki berapa lagi tempat? Ada baki lagi tiga. Ada baki berapa lagi objek? Ada tujuh. So maksudnya tujuh C3 ni adalah choose others. Okay, lepas tu buat apa lagi? Kita baru pilih tapi kita kena ada arrangement. Alright, so bila arrangement kena ingat masa yang arrange objek yang ada identical case. Sebab G dengan G tu identical case. Sebab yang bahagian biru, bila saya tulis dengan biru tu bahagian arrangement. Arrangement adalah permutation. So, darab dengan 5 factorial. Since ada 2 case identical untuk G, jadi bahagi dengan 2 factorial. Okay, so saya labelkan yang atas ni adalah untuk arrangement. Okay, yang atas ni untuk arrange all. Yang bawah ni sebab kita ada identical case. Yang mana G ada 2. Okay, so tekanlah calculator. Kita akan dapat jawapan akhir 2100. Okay, so sekarang kita tengok last example untuk combination dalam nota kuliah. Okay, so what they said here, a student must answer 10 out of 13 question in an exam. So maksudnya 13 adalah kita punya N, 10 adalah kita punya R. Okay, so dia ada syarat-syarat dia. Jadi kita tengok syarat-syarat dia. Yang pertama, how many choices? So maksudnya tak ada arrangement lah, dia boleh jawab macam-macam mana pun di bawah tajuk combination. How many choices he has he if he must answer the first two question? Okay, so sekarang ni dia ada soalan nombor. Okay, dia ada soalan nombor 1, 2, 3. Eh, salah. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ini semua list soalan yang dia adalah. Okay. So, soalan pertama dia kata, dia mesti jawab first two question. Maksudnya, question 1 dengan question 2, soalan wajib. Okay. So, macam mana kita nak tulis solution dia? Okay. Untuk yang A, dia kata, soalan 1 dengan 2 wajib. Daripada 2 soalan pertama, mesti jawab 2-2. Okay. So, yang ini adalah both question 1 and question 2 wajib jawab. Okay, and then berapa baki soalan yang tinggal? Daripada 10, tolak 2, baki tinggal 8. So, ada 8 lagi soalan yang dia nak kena jawab. Daripada berapa pilihan soalan? Soalan 3, 4 sampai 13 ni ada lagi baki 11 soalan. So, yang ini adalah untuk selain others. Okay. So, since benda ni adalah berlaku serentak, which is dia kena jawab dalam masa tempoh yang diberi, kita daraplah. Okay. And then, jawapan dia bila tekan calculator, awak akan dapat 165. Okay. Alright. Okay. Syarat dia yang kat depan, biasa kita letak depan tu sebagai syarat lah. Okay. Next, kita tengok question B. Okay, apa question B kata? Dia kata, how many choices, again, it's still a combination, he has if he must answer the first or second question but not both. Okay, maksudnya, dia kena jawab soalan 1 ataupun soalan 2 tapi tak boleh 2-2. Jadi, soalan B, okay, maksudnya daripada 2 soalan, dia cuma boleh pilih 1. Itu maksud dia. Okay, so, only one, either question 1 or question. Okay, tu ayat dia. Okay, and then sambung dia. Okay, tadi dia dah pilih 1 soalan. Ada berapa baki soalan lagi dia kena jawab? Ada 9. Daripada berapa baki soalan? Daripada 3 sampai 13 ada lagi 11. Okay, so yang ni adalah untuk others. Okay, so bila tekan calculator, awak akan dapat yang ini number of ways dia ada 110 cara. Okay, so next.
Kita tengok soalan seterusnya. Okay, how many choices again? Bila choices dia adalah combination, has he? If he must answer exactly 3 out of 5 first question. Maksudnya, sekarang ni daripada soalan 1 sampai soalan 5, dia kena jawab 3 sahaja. 1 sampai 5 boleh pilih 3 je. Jadi macam mana? Daripada 5 soalan pertama, dia cuma boleh pilih 3. Okay, so yang ini dia kata 3 out of 5. Maksudnya daripada question 1 sampai question 5, dia cuma boleh pilih 3 sahaja. Okay, and then, okay, dia dah jawab 3. Ada berapa baki soalan lagi yang dia kena jawab? 7. Daripada berapa? Ada 13, tolaklah 5, bakinya lagi 8. Okay, yang ini adalah untuk others. Okay, so bila tekan calculator, jawapan akhir dia, you will get 80. Okay, so for overall, untuk combination, kita buat a bit, orang kata summary lah. Okay, apa itu combination? It's actually unordered selection. Okay, so saya tulis sikit. What is combination? Okay, so combination adalah unordered. Okay, unordered selection of a number of items from a given set. Okay, maksudnya dia bagi satu set objek tapi kita tak kena pilih semua. Kita tak boleh, tak perlu nak pilih semua. Kita cuma pilih sebahagian sahaja. Sebab tu kita ada N dan kita ada R. Dia tak ada lagi dia bagi semua. Kita kena pilih semua kan? Okay, so macam mana kita nak kenal soalan tu soalan combination? Biasanya dia akan sebut choose ataupun selected yang tak ada kaitan langsung dengan arrange in a line, stand in a line, in a row, champion, first runner up, ataupun yang ni winner. Dia tak ada bagi tahu kedudukan. So yang itu adalah combination. Okay? Okay, tapi kena ingat soalan combination kadang-kadang dia akan mergekan juga dengan permutation. So kena hati-hati bila baca soalan. Okay, so tadi kita dah kenal, biasanya kita labelkan N sebagai kita punya set lah. Okay, all object. Okay, in the set. Okay, so R tu apa? R tu adalah object chosen. Okay, so biasanya kita akan pakai apa? Kita akan pakai formula NCR lah. Okay, so maksud NCR ni, formula dia secara penuh, dia N factorial over N minus R factorial darab dengan R factorial. So, ini formula dia sebenarnya lah, tapi biasanya since kita pakai calculator, kita banyak pakai NCR je. Tapi, by definition, NCR is equal to N factorial. So, yang mana N adalah bilangan ke semua objek. Okay, lepas tu, divide by n minus r factorial, n minus r, the whole thing factorial, multiply by r factorial lah, which the r is object that you chosen before. Okay, you need to choose. Right, so dia tak susah pun sebenarnya combination dia. Dia lagi senang daripada permutation. Okay. Alright, so selain daripada penulisan NCR, ada satu lagi cara kita nak tulis dia, which is in form of NR lah. Okay, boleh juga tulis dalam bentuk NR, tapi biasanya lah kita akan tulis in form of NCR. Okay, I think that's it for combination. Thank you for listening.